Letakkan Anda di tempat pemain JDT. Kenapa perlu mereka keluar? Menit bermain. Di JDT, permainan berkualiti, bukan perlawanan semata-mata. Baginda memberi contoh situasi Safawi yang mau kekal bersama pasukan sungguh pun baru sahaja pulang dari tempo pinjaman. Safawi pergi pinjaman akhirnya balik ke JDT sendiri dan kekal di JDT. Kenapa? Duit, kemudahan, dan pencapaian, jelas TMG. TMJ seorang pemilik yang sangat prihatin dengan pemain JDT. Pemain JDT patut bersyukur dengan layanan terbaik daripada pasukan terhebat Liga Super Malaysia. Di luar sana berapa ramai pemain yang berbakat hebat mahu bermain untuk JDT? Pemain-pemain JDT perlu bersedia untuk bersaing sesama rakan-rakan untuk mendapat tempat dalam kesebelasan utama. JDT juga telah melahirkan ramai pemain terbaik Malaysia karena bakat mereka digilap di JDT.